hubungan antara Rusia dengan Amerika Syarikat serta negara-negara sekutu dalam NATO boleh digambarkan dengan satu konsep dalam sains politik yang dipanggil dilema keselamatan, iaitu sebelah pihak merasa terancam dengan langkah keselamatan yang diambil oleh pihak musuh akan mula bertindak balas dan kedua-dua pihak mempunyai perspektif berbeza menjadi punca kepada konflik tercetus. Pakatan NATO yang diwujudkan selepas Perang Dunia Kedua bertujuan menyekat pengaruh Kesatuan Soviet dan menjaga keselamatan negara-negara Eropah Barat seperti Jerman, dan kemudiannya bermula 1990-an berjaya meluaskan pengaruh ke kawasan Eropah Timur dan Selatan yang dianggap sebagai ancaman serius kepada keselamatan Rusia. Strategi NATO bagi menarik negara-negara bekas Kesatuan Soviet dengan tujuan mempromosikan keamanan dan demokrasi dianggap sebagai punca kepada peperangan bagi Rusia. Jadi dalam video kali ini, kita akan melihat kenapa Putin memulakan serangan dan situasi peperangan di Ukraine. Teruskan menonton. Kenapa Putin mengarahkan serangan? Pada 21 Februari 2022, Putin mengiktiraf dua wilayah timur Ukraine iaitu Donetsk dan Luhansk di Donbas secara formal, walaupun 1/3 kawasan tersebut dikuasai oleh kumpulan pro-Rusia sejak 8 tahun yang lepas. Ini membolehkan Rusia menghantar bantuan ketenteraan dengan banyak memasuki sepadan Ukraine. Kemudian, 24 Februari pada jam 6 pagi waktu Moskow, Putin muncul dalam televisyen Rusia selama hampir 1 jam dan mengumumkan satu operasi ketenteraan khas terhadap Ukraine berlandaskan artikel 51 bahagian 7 PBB dan persetujuan Majlis Federasi Rusia. Antara isi ucapan mengenai tujuan operasi tersebut ialah untuk melumpuhkan pasukan tentera Ukraine dan menyekat gerakan Nazi dalam Ukraine serta meminta pihak lawan untuk meletakkan senjata seterusnya berundur. Menurut Putin lagi, pemimpin politik dari Barat berterusan memberi ancaman dengan kemarahan NATO walaupun Rusia selama 30 tahun berusaha mencapai persetujuan dengan beberapa negara utama dalam NATO tentang isu keselamatan di Eropah, dan permintaan pihak Rusia hanya dipandang sinis atau dianggap sebagai ugutan. Putin juga menegaskan garisan merah perang yang disebutnya beberapa kali telah dilangkaui dan Rusia perlu mempertahankan rakyatnya yang sudah ditindas selama 8 tahun. Putin juga menyatakan operasi ketenteraan tersebut bukan untuk memulihkan keamanan dan menegaskan pihak luar yang campur tangan atas tindakan Rusia akan menerima kesan buruk yang belum pernah terjadi dalam sejarah dan pihak Rusia bersedia dengan apa jua tindakan dari musuh. Putin menambah bahawa selepas kejatuhan Kesatuan Soviet, situasi dunia berubah dan sistem perundangan yang menjadi asas hubungan antarabangsa perlu mengambil kira keseimbangan kuasa dan menghormati kesemua negara. Akan tetapi, pihak tertentu dilihat secara mudah mengambil keputusan bagi kepentingan mereka, seperti keputusan Majlis Keselamatan PBB bersetuju dengan Amerika Syarikat untuk menyerang Iraq, Libya dan Syria. Kawasan Ukraine yang menghadapi serangan hebat. 95% dari 150,000 tentera Rusia yang diletakkan di sepanjang sepadan Rusia-Ukraine telah digerakkan memasuki Ukraine, dan serangan awal pagi 24 Februari berlaku dari arah utara, selatan dan timur. Dari arah utara, gambar satelit menunjukkan konvoi tentera Rusia sepanjang 40 batu cuba memasuki ibu negara Kiev. Analisis menyatakan pihak Rusia ingin mengepung dan menawan bandar Kiev, namun pasukan tentera Ukraine bersama-sama sukarelawan masih berjaya bertahan di Kiev. Presiden Ukraine masih berada di Kiev untuk mempertahankan bandar itu walaupun mendapat tawaran dari Amerika Syarikat untuk dibawa keluar dengan selamat. Pada hari pertama, lebih 100 peluru berpandu dilancarkan Rusia menyasarkan pelbagai kawasan kepentingan strategik tentera Ukraine seperti penggalan udara dan markas tentera. Loji kuasa nuklear Chernobyl juga dirampas tentera Rusia. Pasukan tentera Rusia turut menyeberangi sepadan dan menyerang bandar kedua terbesar iaitu Kharkiv, dan bandar tersebut dihujani roket Rusia. Pelabuhan Kherson di Laut Hitam juga ditawan pihak Rusia setelah mendapat tentangan hebat dari tentera Ukraine yang terpaksa berundur ke arah barat. Ancaman nuklear oleh Putin. Pada 27 Februari, Putin meletakkan status pasukan pencegahan nuklear negara Rusia dalam keadaan sangat bersedia berikutan kenyataan agresif dari Presiden Biden dan pelbagai sekatan ekonomi baru dikenakan terhadap Rusia. Namun, banyak analisis berpendapat ianya ialah amaran oleh Putin supaya tiada pihak luar masuk campur dengan perang Ukraine. Seperti di Amerika Syarikat, Presiden Rusia mempunyai kuasa penuh untuk mengarahkan serangan senjata nuklear. Rusia adalah negara pertama dalam jumlah bilangan senjata nuklear iaitu sebanyak 5,977 dan diikuti Amerika Syarikat sebanyak 5,428. Rusia mempunyai bom besar dengan kekuatan 3,800 kali ganda dari bom atom yang dijatuhkan di Hiroshima pada tahun 1945. Bom ini pernah diuji semasa Perang Dingin pada 30 Oktober 1961 dan kesan letupan dapat dilihat sehingga jarak 1,000 km.
dalam pertemuan antara Presiden Biden dan Presiden Putin di Geneva pada tahun 2021. Kedua-dua pemimpin berpendapat bahawa perang nuklear tidak boleh dimulakan dan tiada siapa yang akan menang. Sebelum ini, Ukraine sebagai negara bekas Kesatuan Soviet mempunyai senjata nuklear yang ketiga paling banyak selepas Rusia dan Amerika Syarikat pada akhir Perang Dingin. Pada tahun 1994, satu perjanjian keselamatan ditandatangani oleh Ukraine, Amerika Syarikat, United Kingdom dan Rusia, iaitu Budapest Memorandum on Security Assurance, di mana Ukraine bersetuju untuk memusnahkan semua senjata nuklear sebagai syarat semua pihak menghormati kemerdekaan serta sempadan Ukraine. Dalam masa 10 hari perang, kira-kira 1.5 juta rakyat Ukraine atau lebih 2% dari populasi Ukraine telah keluar mencari perlindungan di negara-negara Eropah, dengan Poland menerima paling ramai pelarian dan pihak PBB menyatakan angka akan bertambah sehingga 4 juta menjelang Julai 2022. Kebanyakan pelarian termasuk warga emas, wanita dan kanak-kanak terpaksa meredah perjalanan beberapa hari dalam kesejukan kerana kereta api tidak dapat menampung ratusan ribu pelarian setiap hari. Di Bandar Kiev, hampir 15,000 penduduk terpaksa bersesak dan berlindung di stesen kereta api bawah tanah. Sepanjang 12 hari, siri rundingan damai antara pihak Ukraine dan Rusia telah dijalankan di sepadan Belarus, Ukraine sebanyak 3 kali tanpa keputusan penting dapat dicapai, dan pada 7 Mac, pihak Rusia sekali lagi telah bersetuju dengan gencatan senjata bagi membolehkan penduduk awam keluar dari bandar Kiev, Kharkiv, Mariupol dan Sami. Sekatan antarabangsa terhadap Rusia. Sekatan ekonomi dilakukan untuk menekan pihak Rusia seperti membekukan harta serta aset mewah individu penting, contohnya ahli politik dan oligarki, juga sekatan perjalanan. Secara amnya, sekatan ekonomi ini turut memberi impak negatif kepada keseluruhan rakyat Rusia ketika ini. Amerika Syarikat, Kesatuan Eropah dan United Kingdom telah menutup akses bank pusat Rusia untuk menggunakan rizab mata wang asing sebanyak 600 bilion US dolar. Nilai mata wang rubel menyusut sebanyak 30% dan rakyat Rusia yang panik telah mengeluarkan wang untuk ditukar kepada dolar atau membeli mata wang kripto. Ketika ini, pentadbiran Biden mahu menghentikan import minyak mentah dari Rusia, manakala Kesatuan Eropah yang mengimport 40% minyak dan gas dari Rusia tidak dapat menampung keperluan tenaga tanpa Rusia. Sementara itu, saluran gas Nord Stream 2 sepanjang 1,200 km melalui Laut Baltik dari Rusia ke Jerman bernilai 8.4 bilion yang baru siap pada September 2021 tidak mendapat kelulusan akhir untuk beroperasi oleh Jerman. Pelbagai servis seperti Mastercard, Visa, PayPal, Netflix dan TikTok dihentikan di Rusia. Amerika Syarikat dan Kesatuan Eropah telah melarang kapal terbang milik Rusia menggunakan ruang udara mereka, dan Rusia turut menutup ruang udara untuk digunakan oleh 36 buah negara. Kesimpulannya, walau apapun alasan pemimpin negara untuk berperang, hakikatnya kesengsaraan ditanggung oleh rakyat biasa, termasuk kanak-kanak dan warga emas yang tidak mampu mempertahankan diri. Bagaimanapun, selepas konflik ini berakhir nanti, situasi keselamatan dunia akan berubah dengan beberapa negara di Eropah telah mengambil langkah drastik dalam pertahanan, seperti Jerman menambah bajet ketenteraan kepada 2% dari KDNK tahunan. Manakala bekas Presiden Jepun Shinzo Abe telah mencadangkan kerjasama dengan Amerika Syarikat seperti meletakkan senjata nuklear milik Amerika Syarikat di Jepun. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.